Hello dan hai, saya Mura Maungsung untuk MG Hackers. Hari ini saya akan tengok satu lagi TWS daripada QCY. Ni saya dapatkan daripada QCY Global di Shopee. Link untuk pembelian nanti saya akan buat kat bawah lah, ataupun dalam video description. Ini kita akan tengok model HT03. So ini gambar produk. Kelebihan dia, kita akan tengok kat kotak ni guna Bluetooth 5.1 dan juga ada transparent mode dan juga dengan AMC ataupun Active Noise Cancellation. Ok, ni kotaknya semua ada description dekat sini. Ok, sekarang kita akan box. Oh, agak lain sikit packaging dia. Ok, ni apa yang kita dapat. Getah 5 extra 2 pasang, manual book dan juga charging case lah, Type C. So nice. Casing mungkin kita dah nampak plastik dia jenis glossy lah. Ok, ada logo kat atas, kecil dia, ringan. Yang penting USB-C. Belakang ni ada macam butang, saya tak pasti butang itu apa. Tak apa, nanti kita test. Kat depan ada lampu. Ok, tengok pula dia punya earbuds. Dia hantar asing-asing. Ok, sampai selalu kita tengok dekat sini ada macam chrome sikit. Ini charging case dekat bawah, charging pin dia. Dan kat sini ada mikrofon. Ok, ni left and right kat situ. Agak bujur lah dia punya ni, dia punya telinga ni. So mungkin lebih ergonomik lah. Kita tengok bentuk dia lebih kurang macam apa tu, macam earpod kan. Ok, sekarang kita masukkan kat dalam. Oh, kat dalam pun ada lampu. Mungkin ni warna merah, mungkin tengah charging lah. Ok, so far tengok agak ok. Ok, ni dengan QCY app macam biasa. Bila kita buka, dia akan terus pop up connecting. Jadi kita akan tengok apa yang ada dalam ni. Ya, bateri 100% dah. Ok, software untuk QCY HT03 ni lebih kurang sama je dengan HT01C. Sama juga, ada 3 option untuk control. Kita boleh set lah. Cumanya yang outdoor ni, transparent mode ni bahasa Cina lagi. So ni yang bunyi outdoor, ni transparent mode. Saya pun tak pasti apa maksud dia outdoor ni. Saya rasa ni outdoor ni, kalau tengok dalam HT01 yang logo ni normal mode, ini yang transparent mode. Nampak? Tu. Ok, kalau saya test pun ini yang transparent mode, ini ANC mode, ini yang normal mode, ini transparent mode. Bila saya on yang ni, saya boleh dengar bunyi sekeliling. Dan gaming mode pun ada juga. Untuk HT03 ada gaming mode. So boleh on, bila on nanti kita akan dengar ni lah, ada bunyi beep lah. Dan agak ada firmware update. Cakap ni tak ada update. EQ pun sama. Kita kalau dalam ANC tak boleh tukar equalizer ni, kita kena letak dalam normal mode dan kita bertukar equalizer. Sama je, default, pop, bass semua. Ok, pakai dia pun selesa. Cuma yang tak best sikit dengan yang ni, ok, ni control dia kat bawah. Control dia kat bawah, kat ni. Ni yang chrome ni. Yang chrome ni dia punya control. Kau tengok dia dah. Ok, dia tekan tu, dah nampak tak? Agak ni juga. Tangan kiri saya tak detect lah, yang kanan baru detect. Ni dekat kaki dia ni sensor dia, bukan dekat sini. Dekat kaki dia yang chrome ni sensor dia. Ok, tekan. Nampak tak? Tangan kanan saya yang detect, tangan kiri saya tak apa nak detect. Saya pun tak tahu kenapa. Ok, dan sayangnya berbanding dengan HT01C ni, yang ni tak ada ear detection lah. Kita tengok sini pun tak ada sensor dia kan.
QCY HC03 adalah satu lagi TWS dengan fungsi ANC dan juga transparency mode daripada QCY. Jadi bagi saya, kelebihan pada HC03 ni, kalau tengok di sini, nampak kan daripada design lah, charging case je lebih nipis, lebih sleek, lebih slim dan juga lebih ringan dengan indicator light yang lebih simple lah. Ada satu saja indicator light, masih lagi mengekalkan USB-C. Bagi saya, sepatutnya untuk tahun 2021 ni semua TWS dah kena ada USB-C lah, sebab ini dah kira universal design dah sekarang ni. Susah dah kalau kita nak pakai micro USB, sebab sekarang ni telefon pun semua dah pakai USB-C. Jadi kalau semua pakai USB-C, saya memang betul-betul sukalah Apple. Okay, jadi dari segi design earbuds dia pula, QCY HC03 ni menggunakan design stem lah. Ada orang suka earbuds yang jenis in-ear, ada orang suka yang jenis stem terkeluar panjang macam ni. Bagi saya secara personally, saya lebih suka jenis yang stem dalam yang earbuds masuk dalam in-ear. Itu saya lah secara personally. Tapi ada orang juga suka yang jenis macam ni, stem, sebab bagi dia yang jenis stem ni lebih selesa dan tak menekan ke dalam. Jadi dia punya fitting bergantung banyak kepada stem ni lah untuk lekat dalam telinga. Tapi bagi saya yang jenis minat earbuds in-ear masih acceptable lagi lah untuk yang jenis stem ni, sebab dia memang selesa dan ringan lah kalau jenis macam ni. Sebab beban dia kebanyakan komponen dia duduk dalam stem dia ni. Jadi untuk yang komponen yang berada dalam telinga yang bulat ni, dia tak berat sangat pada telinga kita. Itu kelebihan dia lah kalau jenis stem ni. Kontrol dia ada dekat pangkal stem ni, dekat bahagian sini. Ni bahagian kontrol. Jadi kalau kita nak kontrol, kena squeeze saja. Macam biasa untuk setiap TWS daripada QCY, kontrol dia memang superior lah bagi saya, sebab kontrol dia memang fully customizable dalam apps. Jadi kita boleh pilih untuk tahan apa fungsi dia, tekan sekali apa fungsi dia, tekan dua kali apa fungsi dia. Jadi kita boleh pilih tekan sekali untuk volume ke, ataupun tekan sekali untuk play and pause, tekan sekali untuk previous. Semua kita boleh buat dalam apps dia. Apps dia memang betul-betul menyenangkan lah. Untuk fitting, silikon dia jenis lembut dan nipis. Jadi kalau kita pakai fitting betul-betul, untuk passive noise cancellation tu agak signifikan juga. Tambah-tambah lagi dengan fungsi active noise cancellation. Active noise cancellation dia pun bagi saya sangat impresif untuk TWS dalam kategori harga macam 100 lebih. Tak sampai, bukan kategori premium, masih lagi dalam kategori budget, tapi ANC dia memang impresif. Untuk transparent mode pun sama, tapi transparent mode dalam apps dia agak susah sikit lah. Dia tak sama dengan HC01. Saya rasa apps dia masih lagi memerlukan lebih improvement lah, sebab masih lagi dalam tulisan Chinese. Tapi saya harap-harap dalam kemas kini yang terbaru dia dah tulis siap-siap lah dekat mana logo transparent mode, dan tulis dalam bahasa Inggeris. Sound signature pula bagi QCY HC03 ni tak sebagus dengan abang je HC01. Jadi bass dia boosted dan juga treble dia pun high lah. Bagi saya overall bunyi dia agak bright sikit, tapi bass dia boosted, kadang-kadang rasa agak force juga dia punya bass tu. Jadi kita akan end up dengan bunyi yang agak boomy sikit, biasanya agak muddy sikit. Jadi kalau untuk vokal pun sebab dia punya bass dia rasa agak force dan juga treble dia agak tinggi. Untuk vokal macam vokal perempuan, ataupun korang dengar lagu-lagu Vocaloid ataupun lagu-lagu elektronik dengan suara-suara vokal elektronik, rasa vokal tu agak kehadapan sikit, jadi dengar lebih jelas. Kalau tengok movie, dialog tu pun lebih clear. Tapi untuk vokal-vokal yang frekuensi agak rendah dan juga mix, macam vokal orang lelaki, macam lagu-lagu jazz, itu agak tenggelam sikit. Dia akan tenggelam dengan bunyi-bunyi instrumen lain yang agak high frekuensi. Dan juga masalah dengan vokal yang low ni, dan macam saya cakap tadi, dia punya bass rasa agak boosted, agak force sikit, agak dipaksa sikit. Jadi dia kan ada muddy sikit. Jadi bila bass tu dia
terangkat, dia punya treble dia tinggi, dan juga vokal pada mid tu tak berapa nak kontrol sangat, jadi pelik sikit, tapi masih boleh dengar lagi, tapi bagi saya tak berapa ngam. Sebab saya masa saya cakap, saya suka bunyi yang balance sound signature, jadi itu saya punya bias lah. Tapi ada juga orang yang jenis suka yang bunyi yang bright. Ada orang suka bunyi yang signature bright dan juga treble agak boosted. Tu saya tak boleh nak komen lah, sebab itu semua personal preference. Tapi saya boleh kata ini Kisway HD03 ni sound dia agak bright dan juga bass boosted yang agak force, tak berapa control lah. Kalau saya suggestion saya untuk Kisway HD03 ni memang sesuai untuk orang yang nak guna untuk podcast, tengok movie, tengok drama yang ada banyak dialog lah. Contoh kalau tengok drama sekarang kan banyak cakap-cakap dan juga bunyi-bunyi kadang-kadang sekejap-sekejap je. Bunyi lain-lain tu macam apa saya nak suggest drama lah, macam drama Korea lah, kan banyak dialog. Bunyi-bunyi lain-lain tu, bunyi kereta semua tu kadang-kadang je ada bunyi. Jadi kalau korang memang layan drama dan juga layan podcast dan juga layan lagu yang banyak vokal perempuan, boleh pakai inilah HT03 ni. Itu yang saya suggestion saya secara personally. ANC dia pun macam saya kata tadi memang cemerlang. ANC dia pada Kisway ni bagi saya memang impresif lah dengan harga macam ni. Dan juga dia punya transparent mode bagi saya perlu sedikit tuning, sebab bila kita on transparency mode dia juga ada sikit ANC lah. Tapi bila kita on transparency mode ni, bila contoh kita tengah jogging dekat tempat yang banyak trafik, dia ada terasa macam buzzing sikit. Jadi dia dengar juga trafik, tapi dia macam bunyi agak hissing, buzzing sikit macam tu. Jadi kalau contoh ada 3 kereta tengah lalu, mungkin kita tak dapat dengar sangat macam 3 kereta, kita dengar macam ada 1 kereta je. Jadi dia macam gabung 3 bunyi tu dan jadi 1 bunyi. Saya nak explain pun tapi macam tu lah. Secara mudah ni dia dengar macam tu. Jadi dia untuk outdoor sound tu dia agak agak heavy sikit terasa processing dia tu. Tapi bagi saya rasa benda ni Kisway akan fix lah dalam next firmware update menerusi apps dia. Tu nanti kena tunggulah, mungkin akan ada update dan saya harap Kisway boleh fix lah perkara ni. Dan juga dengan tuning ni pun saya rasa Kisway boleh je fix untuk firmware yang akan datang. Jadi saya harap Kisway akan cepat-cepat fix sound ni lah. Saya harap bass dia boleh diimprovekan lagi dan juga mid dia supaya lebih control. Treble dia kadang-kadang terasa agak piercing juga, tapi tak selalu. Most of the time, kebanyakan masa terkawal, cuma sikit-sikit lah. Maksudnya dalam 10 kali tu, dalam sekali 2 macam tu yang kita akan terasa piercing. Piercing ni maksudnya bila kita dengar lagu yang high frequency, lama-lama kita rasa penat dengar tu. Dia tajam sikit bunyi. Jadi overall itulah daripada saya, review daripada saya untuk Kisway HD03. Saya Moro Moso dari Optimus Hackers. Bertemu lagi dalam review yang akan datang. Bye.